Bahang perlawanan akhir bola sepak sukan si ke-29 semakin terasa. Sehingga jam 2 petang tadi, situasi di perkarangan stadium masih sesak dengan ribuan orang yang ingin membeli tiket perlawanan akhir bola sepak lelaki antara Malaysia dan Thailand. Berikut apa yang dirakamkan kru kami sebentar tadi. Orang ramai beratur sehingga lebih 1 kilometer panjang di tengah panas dan difahamkan terdapat beberapa insiden pertengkaran berlaku. Dan jika dilihat video yang kami kongsikan ketika ini, orang ramai sanggup berpanas ya, beratur bagi mendapatkan tiket perlawanan akhir antara Malaysia dan juga Thailand. Betul tu, Sab. Dan maklumat yang saya terima, penyokong-penyokong Malaysia dan juga Thailand sudah mula beratur sejak semalam lagi. Ya, pada tengah malam semalam lagi. Bagi mendapatkan. Dan juga difahamkan ya, terdapat beberapa sedikit pertengkaran yang berlaku di sini.